Hai, in the house. Apa orang? Orang walking meow-meow. Baik-baik. Oh, baju lama. Semua pagi. Ya. Apa macam? Ada. Kasih. Tampal kau pun main 10. Ini 30, ini 30. Tak ikut lah. Petang korang ada? Pun tak ada. Damai tak ada? Tak ada. Malam pun tak ada? Tak ada juga. Jumpa lagi. Okay. Ha, ada rezeki ya. Bang Nas. Oi. Right. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,
laju. Tapi dah ke miri tu. Oh, miri jauh jalan? Ha. Tadi jalan. Oh, balik. Oh, okey baik. Terima kasih.